Masa nak jauh nak atrek ke motor kau, mu nak time pit. Itu dah memanjat tu ban kau tu dah. Tak tadi kan dah tu, dah memanjat dia tu. Eh, Bima. Eh, jangan di situ kau ikut. Alah, bajas, bajas lah. Nawas, awas, awas kau. Alah, awas. Alah, bekerja nawas. Bam, bam, bam. Bam, bam. Alah, bekerja nawas. Bam, alah. Alah, bekerja kan nawas. Tak diganjal. Alam mengecekkan kali kau kan. Kau hati-hati jari jalan. Ada orang. Alam bagi tahu jangan di belakangnya tu. Memanje banyo. Oi bantu, oi bantu. Ada orang. Makan korban ya.